Soalan kedua tentang taubat. Doa ragu-ragu, terima tak terima, terima tak terima. Tuan-tuan, puan-puan, dirahmati, kesucian hati. Penting. Tanqiyatul qalbi dalam istilah tasawuf ialah kita mesti ada kesucian hati. Sampai satu peringkat, Nabi pernah ingatkan kepada kita. Bukan soal taubat saja. Hatta kita berdoa. Berdoa. Nabi kata apa? Udu'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Ya. Doalah kepada Allah. Dan yakin Allah terima doa kamu. Hadis Nabi. Udu'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Bil ijabati. Doalah kepada Allah. Dan yakin Allah terima doa kamu. Maka Nabi minta kita ada keyakinan. Ya. Jangan ragu-ragu. Jangan ada perasaan, terima tak terima. Terima, terima tak terima. Macam mana? Mm-mm. Jangan ada. Kita tahu betapa Allah maha pemurah. Sama dengan taubat. Ya Allah, aku dah merintih kepadamu, ya Allah. Pagi tadi jam 4 pagi, aku dah bangkit dalam keadaanku istighfar sampai jam subuh. Air mata tumpah. Ya Allah, engkau Tuhan aku yang maha pengampun. Ya. Kena ada keyakinan. Jangan ada ragu-ragu. Terima tak terima. Hmm. Sifat tak yakin, tuan-tuan. Ini adalah satu sifat tanda lemahnya hati kita. Suatu lah kata Al-Imam Nawawi Rahmatullah. Ini seorang ulama dalam bidang hadis pun dia. Tasawuf pun ada. Dia kata apa? Bila ada ciri dalam hati kita perasaan syakwah sangka, itu adalah mainan syaitan. Syaitan dia akan berikan kita suntikan. Apa suntikannya? Ragu-ragu. Kamu taubat. Tak terima tu. Tak cukup sayak syaratnya. Tak, kita kena ada keyakinan. Sebab apa? Ganggu syaitan datang. Bila syaitan masuk dalam hati kita, menyebabkan jiwa kita akan jadi lemah. Bila lemah, tak langsung kita akan rasa taubat itu tak ada harga lagi dah. Jadi, jangan kita letak perasaan ragu. Bila ada tak ada keraguan, insyaAllah kita yakin Allah tu maha pengampun. Yang ketiganya, dalam situasi beragama ni tuan-tuan, kita kena ada satu nilai. Nilai utama dalam kita beriman, beribadat ialah istiqamah. Batulah warna kepada ibadat namanya istighfar ialah berterusan. Itu warna dia tu, bukan biru merah kuning. Warna kepada istighfar ialah berterusan. Malam, siang. Saya ingat saya dah sebut cap kali. Tak apalah sebab ruang-ruang TLU ni tuan-tuan kadang-kadang berulang kali. Tapi itulah ilmu. Kita cap kali ulang tak apa. Sampai ke Imam Al-Ghazali. Dua benda tolonglah tamak halaba. Dua benda tolonglah kita ada perasaan halaba sangat-sangat. Dituntut tamak sangat. Tuntut tamak sangat. Tak cukup-cukup pagi nak malam nak siang nak. Yang pertama apa dia? Minum madu. Tak. Jangan tulis. Ya. Yang pertama ialah kita tamak dalam meraih ilmu. Allah Akbar. Tak cukup-cukup nak belajar TLU ni bukan sekali seminggu. Hari-hari. Daripada hari Ahad sampai Ahad balik. Sambil sampai kemati. Ya. Allah. Duduk depan TV. Ini promo lah juga ni kan. 6.30-8.30. 2 jam bukan 18 jam. Betul. Bukan 6 jam. Penceramah pun tak sanggup 8 jam. 2 jam pun letih lah ni. Kematu 2 jam pun letih lah ni. Tuan-tuan tak rasa. Kami saya lah. 2 jam macam 5 jam dah ni. Ya. Duduk depan ilmu. Yeah. Di masjid, di surau, depan televisyen, dengar program. Mm-mm. Tak cukup-cukup. Hari-hari. Yang kedua, kita tamak dengan keampunan Allah Azza wa Jalla. Al-Maghfirah. Ini dua benda kata Imam Ghazali. Tolonglah ada tamak halaba dalam hati. Ilmu tak cukup-cukup. Yang kedua, keampunan Allah yang tak cukup-cukup. Pagi, malam, siang, dini hari senja. Istighfar berpanjangan. Tak buat dosa pun istighfar. Apalagi kalau buat dosa. Lagilah kena ampun. Minta ampun. Wallahualam.